أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بديع السماوات والأرض. و... Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man wala kita bertemu dalam My Quran Time Quran Salat Infaq pada hari ini untuk sama-sama kita menyusuri kepada halaman yang ke-18. Saya mengalu-alukan kehadiran tuan-tuan puan semua pada kali ini Alhamdulillah kita bersama al-Fadil Ustaz Tirmizi Ali kebahausah. Alhamdulillah saya bersyukur dapat terus bersama dengan al-Quran. Ah. Alhamdulillah. Saya kita sama-sama mengalu-alukan kehadiran tuan-tuan ya. yang berada di studio pada hari ini dan insyaAllah kita akan mendalami tiga ayat ya daripada ayat yang ke-117 hingga 119 kita saksikan apakah sinopsisnya. Yaitu daripada ayat yang ke-117, kekuasaan Allah dalam menciptakan sesuatu, pada ayat yang ke-118, keinginan mereka iaitu orang-orang yang menyatakan Allah itu ada anak ya pada ayat 116 agar Allah berbicara dengan mereka iaitu ya, terutama golongan musyrik dan diikuti pada ayat 119 tujuan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutuskan mari sama-sama kita mulakan majlis kita ini dengan doa kita Subhanakala Ilmalana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim rabbi zidni ilma semoga Allah menambahkan keberkatan kepada sesi kita pada kali ini dimudahkan dilancarkan dan diberikan kesabaran kepada kita semua untuk mendalami ilmu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tiga ayat daripada Surah Al Baqarah. Kita bersama Al Fadil Ustaz Tirmizi Ali untuk memulakan bacaan. Sila. sila. Baik. Alhamdulillah. Terima kasih Al Fadil Ustaz Tanfazrol. Penonton-penonton, sahabat-sahabat Al Quran yang dikasihi. Alhamdulillah syukur banyak-banyak pada Allah Subhanahu Wa Taala. Dapat kita meneruskan lagi pengajian kita dalam My Quran Time. Tiga ayat pada hari ini bahagian terakhir ke Surah yang ke 18, Surah Al Baqarah. Sudah pasti lagi banyak bersemangat kita ingin mengetahui mesej Allah Taala melalui kelas ataupun tadabur kita dalam Time ini. Jom sama-sama kita menghayati bacaan dengan kita pasang telinga kita, dengan mata hati kita. Ayat-ayat yang dilantunkan mudah-mudahan dapat tersemak dalam diri kita pada hari ini insyaAllah. 117 dan hingga 119. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بديع السماوات والارض واذا قضى امرا فانما يقول له كن فيكون وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون إِنَّا أَرْسَلْنَاكَ بِالْحَقِّ بَشِيرًا وَنَذِيرًا إِنَّا أَرْسَلْنَاكَ بِالْحَقِّ بَشِيرًا وَنَذِيرًا وَلَا تُطِعِ As'alu an ashabil jahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Allah warahmatullahi bacaan daripada ayat yang ke-117 hingga ayat yang ke-119 Sebagaimana kita maklum dalam perbincangan kita pada ayat 116 sebelum ini ada satu kumpulan manusia yang menyatakan Tuhan ada anak Ustaz ya. Tuhan ada anak iaitu orang Yahudi menyatakan sebahagiannya Uzair itu adalah anak kepada Allah ataupun orang Kristian menyatakan bahawa Isa itu anak kepada Allah ataupun orang-orang musyrik yang meletakkan berhala, pelbagai perkara, ada Tuhan hujan, ada Tuhan matahari dan sebagainya yang dikaitkan dengan Tuhan ada anak ataupun Tuhan sebagai bapa dan sebagainya, maka itu dibalas dengan subhana ya dengan maha suci Allah subhanahu wa taala bahawa sebenarnya tidak betul tidak betul jadi pada ayat yang ke-117 Allah menyatakan bahawa Allah lah badi'us samawati wal ard Allah lah sebagai terjemahannya pencipta sebenarnya. tapi sebenarnya ada satu lagi istilah dalam al-Quran iaitu khalaqa iaitu menciptakan juga beza di antara badi' badaa dengan juga khalaqa itu khalaqa ini diciptakan daripada sesuatu Uh, kalau kita ini diciptakan daripada uh, tanah contohnya itu khalaqa tapi badiu ini badaa itu maksudnya ialah diciptakan daripada kosong kosong dari kosong ya yeah, maksudnya langit dan bumi ini tak perlu pula kena ada air kena ada tanah dulu kena ada apa daripada kosong itu Allah terus ciptakan as-samaa wa tujuh petala langit yang kita nampak pada malam contohnya itu baru langit pertama ustaz ya nampak bintang yang jauh tersebut itu baru langit pertama yang kita tak nampak yang mungkin kita nak kena pakai teknologi yang canggih untuk sampai langit kedua ketiga keempat kelima keenam ketujuh setakat ni tak ada lagi ya lah. itu adalah ciptaan daripada Allah daripada kosong dan juga kepada semua ya ataupun bumi ini juga dicipta daripada kosong jadi bila bila dinyatakan daripada kosong ini uh, kosong boleh jadi sehebat alam ini uh, tidak mustahil bagi Allah untuk menciptakan Adam tak ada ayah tak ada ibu nak ciptakan Nabi Isa tidak ada ayah ada ibu ataupun uh, bercakap siapa sajalah ya kalau Allah nak jadikan mudah bagi Allah kalau ada yang boleh menyatakan bahawa oh Tuhan ini cipta langit ini okey tapi uh, sukar kot nak jadikan tiba-tiba Nabi Isa itu ada ibu tak ada ayah cara berfikir itu menandakan cara berfikir yang yang rendah dan Allah menyatakan wa iza qada apabila ada bila Allah nak menentukan ataupun nak membuat keputusan sesuatu perkara mudah saja bagi Allah kun apa yang Allah nyatakan fa inama yaqulu lahu kun fayakun ya sebagaimana kita belajar juga dalam surah yasin Ustaz ya kun fayakun ya tanpa memerlukan proses proses itu ada tetapi bagi Allah Allah melangkau dari segi masa untuk menciptakan sesuatu. Dan inilah pelajaran untuk kita sama-sama imani dalam kehidupan kita bahawa Allah berkuasa dan lebih daripada itu ialah hanya Allah sahaja yang boleh menciptakan sesuatu daripada kosong apatah lagi daripada sesuatu. Dan lebih daripada itu kalau bercakap tentang kun fayakun ini menarik kalau kita bercakap tentang tuan-tuan semua yang berada di studio, ibu ayah, ada yang sekolah di sekolah menengah ke sekolah rendah, ada kawan kadang-kadang kita ajak dia untuk buat sesuatu ataupun penceramahlah ya kita berceramah mungkin kita ceramah 10 tahun okey mak ke ayah ke bercakap pada anak 10 tahun bercakap cakap, cakap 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 tapi tak masuk ke sini tak masuk ke sini ya tak masuk ke telinga tak masuk ke ke hati tapi mungkin lepas 5 tahun cakap dengar ceramah masuk ke telinga tapi tak masuk ke hati tetapi pada satu masa tiba-tiba saja dengar walau sekejap je ting ya terus masuk telinga dan terus masuk ke hati siapakah yang melaksanakan perkara tersebut Allah Subhanahu taala ya jadi kadang-kadang ada yang sampai 10 tahun ada yang kadang-kadang ceramah banyak-banyak tak dengar satu ceramah satu perkara sahaja ya dengar sekejap saja terus zop masuk telinga terus masuk ke hati siapakah yang menentukannya faiza qada wa iza qada bila Allah yang menentukan membuat keputusan kita tak boleh menentukan keputusan maka perubahan boleh berlaku, sesuatu boleh berlaku dan dengan keimanan ini menyebabkan kita Ustaz terus berusaha, berusaha, berusaha kita tak kisah pasal uh, keputusan dan kita doakan pada semua ibu ayah dan anak-anak yang belajar selalu kita fokuskan pada proses ya yang keputusan tu okey tetapi jangan sampai kita menidakkan kepada proses kesungguhan kerana kita tahu bahawa bila sampai sahaja ketentuan qadar, ya keimanan pada qada dan qadar kan bila sampai saja qada Allah Subhanahu Wa Taala kun fayakun maka berlakulah perkara tersebut dan akhirnya kita tahu bahawa saya ni makhluk tidak ada apa-apa yang berkuasa adalah Allah Subhanahu Wa Taala sehingga kan kita tidak overstress dalam belajar dalam kita nak mendidik keluarga dalam kita membuat perubahan dalam masyarakat jadi kita berehat sebentar kembali semula ini dalam my quran time quran solat

isi kandungan Al-Quran dalam My Quran Time setiap hari jam 12.30 hari di TV9 dan saluran Astro 149. Quran Salat Infa. <Sanlah> جعله لنا هجتين يا رب العالمين. <applause> Kembali kita dalam al Quran Time Quran Salat Infaq pada hari ini untuk sama-sama kita melihat kepada ayat yang ke-117 hingga ayat yang ke-119 dan sudah pun kita melihat 117 sebentar tadi Ustaz ya, sebagai satu silibus tauhid sebenarnya ya di dalam Al-Quran ini tergabung tauhid syariat ataupun ibadah ataupun fiqh dan juga akhlak dalam satu ayat boleh kita cungkil permata-permata tauhid ataupun syariat ataupun akhlak dan apabila kita merhati kepada ayat 117 sebentar tadi ini adalah cara al-Quran mengajar tauhid kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala tak ada tajuk tauhid ustaz ya? ya tapi di dalam ayat ini diceritakan tentang keimanan pada qadar qadar Allah Subhanahu Wa Ta'ala wa itha qada bila Allah menentukan sesuatu perkara segala perkara amra itu adalah apa saja urusan kita ustaz ya? kita nak berjaya ke kita nak bahagia ke kita nak banyak rezeki semua itu bila diputuskan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala kun fayakun ya kadang-kadang nah, mungkin orang tu berusaha banyak kun fayakun baru dapat ada orang yang mungkin kadang-kadang tak berusaha pun ada juga ustaz ya disebabkan Sebab apa dia dapat harta pusaka pun berlaku juga perkara tersebut kalau pun dia wajar dapat harta pusaka tetapi tidak mendapat qada daripada Allah Subhanahu taala maka tidak ada kun maka tidak berlakulah peristiwa tersebut walaupun diusahakan oleh seluruh manusia di atas muka bab ini. Jadi ini adalah silibus tauhid daripada surah al-baqarah untuk menceritakan bahawa Allah berkuasa. Allah berkuasa untuk menafikan kepada mereka yang menyatakan Tuhan ada anak ataupun ada perkara-perkara syirik. Itu sebabnya mengapa dalam hidup kita ini kita tidak boleh mensyirikkan Allah kerana kita tahu bahawa bukan kita penentu, bukan cikgu penentu baiknya keputusan pelajaran, bukannya pelajar tersebut yang menentukannya. Ianya adalah dengan izin Allah SWT. Yang penting ialah kita berusaha dan tidak jadi seperti mereka yang digelar la ya'lamun sebagaimana ayat 118. Mari kita sama-sama baca. Orang yang digelar sebenar-benarnya jahil dalam ayat 118 untuk kita memaknai dan kita tidak mahu ya, kepada keluarga kita digelar sebagai orang yang tidak mengetahui. Bukan kerana tak belajar tinggi, kerana dapat C ataupun D ataupun E. Tetapi kerana tidak mematuhi ayat 118 di pimpinan Al-Fatihah Ustaz Jalil. Baik Alhamdulillah kita nak baca pada ayat uh, berpindah pada ayat 118 pula. Sama-sama kita baca lagi sekali dan juga nak tadabur uh, kalimah-kalimah dan ayat yang ke 118 ini. أعوذ بالله <applause> من وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآن Suruh Allah kita bacaan ayat yang ke-118. Allah menyatakan tentang percakapan orang-orang yang digelar sebagai la ya'lamun, Ustaz. Ya? Yang tidak mengetahui, ya tidak mengetahui daripada kitab Allah SWT, daripada ilmu yang sebenar-benarnya. Ini yang perlu diperjuangkan oleh cikgu-cikgu, oleh ibu ayah, agar anak-anak murid kita bukan tergolong daripada orang yang begini. Apakah perkataannya? Lau la yukallimunallahu au ta'tina ayah. Ya, kalaulah, ya, kalaulah, boleh, mengapa tidak Allah ini berbicara dengan kami ataupun didatangkan ayah, ya satu petunjuk kebesaran daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi orang-orang musyrik ustaznya dia tak puas hati dengan nabi kerana nabi bawa Quran, ya. Dia kata, "Mengapa Allah tak cakap je dengan mereka? Mereka ni lebih kaya, nabi ni miskin, kami ni lebih berpengaruh, nabi ni siapa? Orang yang biasa-biasa saja, ya. Pengikut follower dia pun tak ramai dan juga orang-orang biasa-biasa hamba abdi." maka mereka ini menyatakan kami lebih layak. Sebagaimana kita maklum dalam surah Al-Baqarah awal lagi cerita tentang iblis dan juga Adam bahawa Nabi Adam itu dikecilkan oleh iblis kerana iblis merasakan bahawa saya ini lebih baik daripada daripada Nabi Adam. Jadi sifat itu dibawa oleh orang-orang yang digelar sebagai layak lamun orang-orang musyrik ini bila mereka menyatakan bahawa mengapa tak cakap dengan kami? Mengapa tak wahyukan kepada kami berbanding dengan dengan Nabi Muhammad. Kerana kesombongan mereka minta begitu dan yang keduanya autatina ayah. Berikan kami satu uh, kebesaran mukjizat. Mengapa tak datangkan kepada kami? Datangkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi perkara ini mengapa muncul sebagaimana kita tengok pada ayat 117 kerana mereka merasakan diri besar ya mereka tak rasakan bahawa Allah lah yang maha besar mereka rasakan bahawa mereka berpengaruh di di uh, di Mekah ya ataupun di Madinah itu mereka rasakan bahawa mereka dah ada segala-galanya itu sebabnya bagi cikgu-cikgu ibu ayah kena maklumkan kepada anak bila dapat A eh, jangan cakap oh ini pasal kita ni hebat sekolah hebat jangan diwar-warkan begitu tetapi kita kena ingat bahawa kita ini dapat bantuan daripada siapa daripada Allah boleh kita raikan tetapi Maksudnya jangan sampai memandang kecil kepada orang lain kerana orang itu mungkin belum lagi Allah beri kun fayakun dan kalau katakan ada orang dapat A eh, tetapi orang lain mungkin dapat perkara lain yang diberikan kejayaan oleh Allah Subhanahuwataala pihak masing-masing tetapi jangan sampai oh saya ini lebih bagus saya ini lebih uh, power contohnya kadzalika qala alladheena min qablihim ini adalah perkataan yang pernah diucapkan oleh orang-orang sebelum ini ya iaitu pada zaman Nabi Hud pada zaman Nabi Nuh sebelumnya ya selepas itu pada zaman Nabi Musa sampai pada zaman ini ustaz ya Allah nyatakan mithla qaulihim perkataan begini yang rasa diri berhak ya diberi perhatian oleh Allah saya lebih layak perkataan ini konsisten sepanjang sejarah walaupun Firaun tidak bercakap dengan uh, orang musyrik di Mekah mereka tak pernah bercakap tapi perkataan itu konsisten dan ia boleh berlaku pada zaman ini tashabahat qulubuhum kerana apa hati mereka itu serupa saja ya serupa kerana tidak mengambil peranan untuk mendekati kepada Allah Subhanahu Wa Taala di hujung itu ayat 118 qad bayyanal ayati liqaumi yuqinun mari kita beri perhatian ya kepada ayat ini qad ini maksudnya sesungguhnya ya bila Allah gunakan perkataan qad ataupun la laqad itu maksudnya ada orang yang memandang kecil ustaz memandang wow. kecil jadi Allah kata sila sesungguhnya kami telah datangkan ayat-ayat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kami dah beri untuk siapa? Ha, ya, Al-Quran ini sebagai ayat daripada Allah untuk siapa? Li qaumin muqinun ke yuqinun sat? Yuqinun. ada beza tu. Ya, li qaumin muqinun biasanya muqinun ini maksudnya kaum yang yakin. Tapi li qaumin yuqinun adalah kepada kaum yang ingin diyakinkan oleh Allah Subhanahu yeah? Wa Taala, ya, yang mencari <mul> keyakinan. Dia mencari ilmu, mencari program My Quran Time, program Quran, cari ustaz. Ini kumpulan yuqinun. Yuqinun ini maksudnya dia sentiasa dalam pencarian. Pencarian. Jadi, poinnya apa? Poinnya ialah ada orang yang dia tunggu je. Istilahnya nyenggeng. Dia duduk rumah. Kalau Allah nak bagi hidayah, kun fayakun je. Dia salah guna kepada ayat 117 sebentar tadi. Padahal Allah cakap, ini bagi kaum yang dia tahu bila Allah tentukan kun fayakun, maka dia yakinun dia mencari keyakinan ya Allah tolong ya Allah aku nak ilmu ini aku sedia untuk diyakinkan oleh-Mu ya Allah bukannya kalau Allah nak Allah bagi hidayah uh, dan Allah dah bagi uh, Quran pun dia masih lagi mmm, Quran ni untuk 1400 tahun yang lepas orang Arab boleh lah saya tak belajar dekat dekat Azhar pelbagai alasan untuk menunjukkan bahawa dia bukan yakinun bukan sedang mencari keyakinan maka orang-orang begini tidak akan dapat manfaat daripada Quran kalau orang bukan Islam tetapi ada sifat mencari ya liqaumi yuqinun orang begini akan sampai kepada kun fayakun maka dia akan dapat hidayah dan dia akan jadi orang yang amat committed bersama Al-Quran membawa kepada perkataan pilihan kita pada hari ini kita saksikan iaitu perkataannya ialah wa iza qada amran ya kita perhatikan pada perkataan qada itu qada Uh, memutuskan, menentukan. 63 kali disebut dalam Al-Quran, muncul dalam surah Ali Imran ayat 47, surah Al-An'am, ada dalam surah Maryam ayat 35. Kalau kita berjumpa dengan perkataan ini, tuan-tuan yang berada di studio, yang berada di rumah, apa yang kita faham? Qadha ini ada kaitan dengan Qadhi. Qadhi kan yang memutuskan, yang menentukan hukuman, itu jawatan lah ya. Tapi bila dalam kehidupan kita seharian ini, Segala urusan kita yang kita sedang rancang untuk berjaya, untuk bahagia, semuanya itu adalah dengan ketentuan keputusan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita boleh berusaha, kita teruskan berusaha, itu memang kaedah kita beriman sebagai sebagai orang yang beriman enam rukun iman, tetapi syaratnya kita perlu faham bahawa Allah yang menentukan saja. Ya, Allah yang menentukan dan moga-moga kita menjadi orang yang sentiasa mentauhidkan Allah dan kita berusaha menyerahkan ketentuan pada Allah sehingga kan hati kita sejahtera belum lagi berjaya teruskan belum lagi berjaya teruskan jangan sampai kitalah yang memutuskan harapan dalam diri ataupun kita pula cakap kepada kawan-kawan kita kau memang tak boleh berjayanya langsung tengok aku rupa-rupanya perkataan itu adalah perkataan orang yang jahil yang Allah nyatakan pada ayat 118 khuatir orang yang jahil ini akhirnya di dijauhkan daripada ayat-ayat Allah kerana bukan dia mencari Allah tetapi dia tunggu Allah cari dia Ustaz. Kalau Allah nak, dia Allah bagi hidayah pada saya, rupanya itu tersilap dan itu adalah tanda kesombongan naudzubillah min Kita berehat sebentar kembali semula dalam My Quran Time, Quran Salat Infaq insya-Allah. hujjatain ya jaina warzuqna tilawatahu ayat yang berkenaan dengan puasa ayaman ma'dudat Okay, ini adalah hari-hari yang sedikit sahaja. Sekarang ni pun dah sampai 20 dah. Hmm. Tak, tak kita tak perasan dah sampai 20 dah, okey. Dengan itu yang tak boleh buat ialah kita tak boleh mengabaikan masa kita. Kita akan ditanya tentang Uh, masa kosong kita okey dan uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam sebutkan nikmatan maghbun fihi ma kathiru minan nas dua nikmat yang kebanyakan manusia terpedaya dengan nikmat ini as-sihhatu wal faragh sihat sihat maksudnya uh, badan yang sihat mm -hmm. al faragh masa yang yang ada yang kosong okay so bila masuk malam tu tak tahu tak tahu nak buat apa itu masalah tu sebenarnya okey Isikan masa yang kosong itu dengan apa yang kita sebutkan tadi, apa saja bentuk amalan ibadat sama ada yang khusus atau yang umum, membantu orang Islam, membantu binatang ke apa semua yang memerlukan bantuan, kita bantu, dengan itu kita dah mengisi masa kita. Okay, Ha so jangan yang tak boleh buat adalah jangan kita buang masa. Wajjal hulalah صلاة الله وسلام على من أوحي الله salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, terima kasih kepada semua sahabat-sahabat terus di dalam My Quran Time, Quran Salat dan Infak. Maka alhamdulillah tibalah uh, uh, Masanya untuk kita mendalami sedikit sebanyak tentang ilmu pembacaan Al-Quran, disiplin-disiplin dalam menyebut huruf, kalimah dan juga intonasi-intonasi yang tertentu bagi kita nak menzahirkan lagi menjelaskan lagi kalimah-kalimah Al-Quran supaya apabila kita baca tertegak kalimah-kalimah itu sehingga membentuk ayat yang boleh kita fahami dan juga dapat kita tadabur bersama-sama. Alhamdulillah dan sahabat semua sudah bersedia. Bersedia sambil-sambil kita mengulang-ulang itu kita cuba menghafaz ayat-ayatnya. Baik kita nak lihat paparan tajwid kita yang yang pertama. Membetulkan sebutan uh, ketika wakaf pada kalimah uh, uh, al-aur uh, dalam ayat yang ke 117 tadi kita baca. Badi'us samawati wal-aur uh, dalam uh, Al-Quran begitu banyak sekali uh, kalimah al ard kita jumpa dan juga uh, banyak kali juga kalimah al ard tu kita wakaf dekat situ. Maka bila wakaf pada kalimah al ard kita kena berhati-hati supaya Uh, tidak ada uh, keguguran huruf salah satu daripada kedua-duanya. Uh, sudah pastilah huruf ra yang mati di tengah-tengah itu pada kalimah ar. Dan huruf dot yang mati uh, di hujung perkataan itu kerana wakaf. Walaupun dia berbaris. Kalau kat sini dia baris di bawah. Tetapi bila kita nak wakaf, dot itu dimatikan. Dan sebelum itu ra pun mati juga. Maka dua-dua huruf Uh, eh, kedua dua huruf ra dan dha itu dijelaskan sebutannya. Ha, contoh Badi'u samawati wal ard. Badi'u samawati wal ard. Cuba sama-sama Satu, dua, mula. Ah, sekali lagi. Satu, dua, mula. Okey. Pertama sekali, roh mati. Roh mati bunyinya macam mana? Aur. Aur. Bukan sekadar getaran roh itu, tapi roh itu mempunyai suara. Ha? Suara, suara raw itu bukan sekadar getaran semata-mata. Getaran itu takris, sifat takris yang sedikit itu. Aur. Dia ada aur, aur, aur. Itu suara roh. Okey. Kemudian, habis suara ra, masukkan suara dot yang mati tanpa kol Tak boleh baca wal-ar-dot. Ataupun ramai di kalangan kita baca saja. Wal -ar. Ha, saja. Wal -ar ra saja. Wal-ar. Bunyi lebih kuat kan tak? Wal-ar. Ra je. Mana dot? Dot tak masuk dalam kataan tu. Mana kita dah gugurkan satu huruf. Ataupun, ha, dia mungkin takut huruf dot. Dot dia bunyi ra pun tergelam. Wal-ap. Ha, Kebanyakan ada yang baca lebih kuat. Wal-ap tak bunyi pula ra. Maka dua-dua kena bunyi. Macam mana kalau saya buat gerak perlahan, saya buat satu-satu. Al-Arub. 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 Badi'u samawati wal-Arub. Satu, dua, mula. Badi'u samawati wal-Arub. Ayuh. Sekali lagi. فتون okay. بديع السماوات والارض بديع السماوات والارض بديع السماوات والارض okay. وال والارض والأرض. اه tekankan intonasi suara pada huruf Hamzah pada perkataan Supaya roh itu dapat dimatikan dengan agak mudah. Dan dot itu dapat dimatikan dengan suara kita yang masih kuat. Okey. Badi'us samawati wal arum. Okay. samawati okay. wal arum. Okey. dahulu. Arum. Arum. <rugh> arum. <rugh> ya yeah, begitu. Badi'us samaawati wal ard atani'us samaawati wal ard aywa jangan wal ard kalau wal ard jadi qalqalah pula dad bukan daripada huruf uh, kal-kalah. dia adalah huruf yang kuat huruf dad ni huruf yang tebal dan ada satu satu sifat lagi huruf dad ni yang uh, disebut sebagai istitalah uh, istitalah menjadikan huruf dad ni Uh, huruf yang yang besar dan huruf yang kuat. Okey. Baik, itu kalimah al-ar. Banyak kita jumpa dalam al-Quran. Kemudian kita lihat paparan kita yang kedua um, pada membetulkan sebutan huruf dot juga uh, pada kalimah qada. Pada kalimah qada. Wa idza qada amra. Satu dua mula. Okey, huruf dot ni daripada micro uh, my Quran time satu perubahan kosong lagi. Uh, sebanyak kali kita cuba buat latihan kan huruf dot ni antara huruf, huruf, satu huruf yang yang paling suka sekali. Kerana tak ada lah bahasa huruf huruf dot dalam bahasa lain kecuali dalam bahasa Arab. Maka selain pada ketepatan uh, menyebut huruf dot yang kita tahu makhrajnya di bahagian tepi lidah. Ha, kata tepi macam mana pula, pula nak buat ustaz tepi lidah. Biasa kita nampak hujung lidah. Tepi lidah nak buat macam mana? diangkat ke gerham atas okey ba bu di sebutan dot selain daripada makhraj dan sifat yang kita belajar saya suka mengajak kepada semua penonton-penonton bila sebut dot elakkan pula selain daripada kita belajar makhraj nak sempurnakan huruf dot cuba kita elakkan sebutan dot itu kepada beberapa huruf ataupun hampir kepada yang pertama sudah pasti hampir kepada huruf dal dal yang ditebalkan. Dadidu. Ha, tak? Dan huruf dal yang ditebalkan macam mana? Do. Da. Dan do da tidak ada dalam bahasa Arab. Sebutan Arab tidak ada do. Da. Dal yang tebal. Dalun mufakhamah tidak ada. Tapi ramai di kalangan kita terpaksa bergantung pada huruf dal yang ditebalkan bila sebut do. Wa idha do ah gitu. Mungkin anak-anak kita masih kecil. Kalau anak-anak kita ada yang baca begitu, kita terus tegur sebutkan yang betul di hadapan dia. Kita balik rumah kita hajar anak kita walaupun satu huruf walaupun ba walaupun ta walaupun za kita banyakkan sebutan yang betul. Orang Arab kalau yang kecil-kecil kan dia baru nak belajar cakap. Kalau dia tak dengar benda yang betul, dia pun tak boleh sebut yang betul. Tapi oleh kerana percakapan harian dia, bahasa dia, orang yang baca dah dibetulkan daripada awal maka dia pun dapat mewarisilah ha, sebutan yang betul. Maka elakkan dia sebut daripada menyebut za seperti huruf dal yang ditebalkan. Jangan sebut wa idza qada. itu lebih kepada dal. Yang kedua jangan uh, sebut uh, seperti mana huruf ta. Ta tu itu sirata. Wa idza qata. Pun jangan. Yang ketiga dha. Yang ketiga huruf dha. Wa idza qada. Ada sedikit huruf dha. Tiga-tiga huruf ni kita elakkan bunyi begitu. Biar bunyi selain daripada tiga-tiga huruf, Mudah-mudahan hampir kepada ketepatan huruf dot. Kenapa saya kata hampir kepada ketepatan? Memang saya sendiri bukan kadang-kadang rasa macam tepat. Kadang-kadang rasa longgar lagi bila menyebut. Dalam hal, -hal keadaan tertentu. Ha, bila kita baca dengan syekh, ada tempat ayat ni macam mudah. Ada tempat begini, eh, jadi payah pula. Ha, jadi kenapa saya beletir banyak sikit pasal huruf dot hari ni? Kerana ayat ni semua dah hafal. Kun fayakun. Kan surah Yasin kita pun baca kun fayakun. Jadi ayat wa'idha qadha amram fa'innama yakululahu kun fayakun semua dah hafal. Tinggal lagi badi samawati wal ar. Itu pun perkataan asamawati As wal ar. Itu dah banyak dalam Quran. Jom kita menghafal. Sekali dengan intonasi <coughs> berserta irama nahwan. Eh. Al-Masyidun. Us, Badi'us. samawati wal السماوات Badi'us. Samawati السماوات والأرض السماوات والأرض بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون بَدِيعُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ بديع السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَإِذَا قَضَى أَمْرًا فَإِنَّمَا يَقُولُ لَهُ كُن فَيَكُونُ وَإِذَا InsyaAllah allah ada yang saya dengar seorang sebut Yakulalahu. lahu. Memang ada ayat lain ya. Eh? Tapi di sini Yakululahu. lahu. Okey tak apa. Kesalahan tu bagus sebenarnya untuk kita dapat perbaiki. <Sessizuk> wa idza qada. Ba tu dah turun suara. Jangan wa idza qada. Ah ha, tu kalau tak kena gaya jadi sumbang sikit nanti. Wa idza qada amran fa in nama yang qulu lahu qu fa wa idza amran yaqulu alhamdulillah kita nak berehat seketika bagi peluang kepada sahabat-sahabat kita di studio dan di rumah untuk uh, bersama dengan masing-masing. Ayat yang dihafal tadi, Badi Ustama wa Tiwal Kita berehat seketika kembali selepas ini. <tik> yang biasa tadi kita ada sebut sikit yang setengah-setengah orang berpendapat kata malam tu berlaku pada satu masa sahaja. Hmm. Ha ni tak tepatlah sebab tak tepat berdasarkan hadis dan juga tak tepat berdasarkan al-Quran sendiri. Uh, yang kedua antara yang biasa orang kata pertandanya itu adalah pokok sujud atau okay. ha, pokok ha sujud. pokok sujud macam-macamlah. Ha uh, ubah masjid terbalik. jatuh ha, terbalik kan? <laughs> terbalik ke atas tanah. Ha itu semua petanda-petanda yang tidak ada di dalam hmm. di dalam nas. Uh, mungkin mungkin pengalaman lah saya kata itulah kata pengalaman setengah-setengah orang tu dia cerita pengalaman dia tapi kita tak tahu sebenarnya pengalaman dia tu berdasarkan pokok betul-betul tumbang ke apa kan <tuk> <tuk> ribut ke apa kan ada orang dia kata saya letak pokok, sangkut sangkut kain tuala di dahan esok pagi tengok dia atas kan <tuk> mungkin <tuk> malam tu ribut kita tak tahu kan <tuk> dia ingat dahan yang sama yang dia dah sangkut tu tengok-tengok ada kat atas itu pun antara kepercayaan yang masyarakat ingat uh, itu adalah tanda al-qadar tapi sebenarnya tidak tidak dia bukan tanda Al-Qadar Mungkin itu pengalaman masing-masing Yang berbeza daripada satu kan Dan orang yang lain bagi kita dalam Al-Quran time Quran salat infak pada hari ini untuk sama-sama kita melihat kepada ayat 117 hingga ayat 119 dan alhamdulillah sebentar tadi sudah pun kita menghafaz ustaz ya bersama dengan rakan-rakan yang di studio dan juga bersama rakan-rakan sahabat-sahabat di rumah ya mungkin sudah menghafaz pun ayat tadi sama wa til dan kita tahu bahawa ayat di dalam Al-Quran ini diletakkan pada sesuatu lokasi pada tempatnya itu bukan bukannya secara sembrono saatnya tetapi ada tanasub ada kaitan di antara satu sama lain dan diharapkan tuan-tuan sudah pun memahami dalam ayat 117 sebentar tadi bahawa ia adalah untuk me menyelesaikan isu syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala puncaknya bila ada agama yang menyatakan bahawa Tuhan ada anak ya tetapi lebih daripada itu dalam kehidupan sebagai seorang yang beriman kita mungkin kadang-kadang ada berjumpa dengan perkara-perkara yang boleh mengundang kepada syirik kepada Allah maka ayat 117 ini sebagai sebagai jawapan kepada kepada kita. Mari sama-sama kita membaca ayat yang ke-119 ya sebagai satu pujukan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bila dinyatakan ada orang yang istilahnya katanya saya ingin mendatangi Tuhan dengan satu lagi saya ingin didatangi Tuhan. Ha, kan dua perkara berbeza kan? <coughs> mereka yang tidak mengetahui, la yang lamun ini, orang yang tidak ada ilmu, orang-orang yang syirik kepada Allah, dia merasakan bahawa saya tunggu Tuhan. Saya ingin didatangi Tuhan. Ya, nanti kalau sesuai nanti Quran sampai. Ataupun nanti sampai seru. Istilah-istilah ha, itu -istilah ya, perkataan yang muncul. Tetapi bagi orang-orang yang digelar sebagai liqaumi yuqinun adalah mereka kaum yang mencari keyakinan. Ya, mencari keyakinan dan terus mencari dan terus mencari Tuhan maka orang-orang inilah yang akan sentiasa menghargai kepada ayat daripada Allah Subhanahu taala Quran sampai walaupun sedikit ia akan memberikan kesan yang besar kepada kepada dirinya. Jadi itu sebabnya peranan nabi apa? Mari sama-sama kita baca ayat 119 dipimpin Al-Fadil Baik, Al Alhamdulillah kita nak baca ayat 119 satu tepatlah selekoh tajam sikit Ustaz fas. Oh ya sila. Pada ayat ni ketika saya baca latihan tadi pun Uh, wa la tusalu an ashabil jahib, pada kalimah tu uh, ada huruf hamzah tusalu kemudian ada an huruf hamzah dan huruf ain an lepas tu kembali pada huruf hamzah balik uh, dua hamzah yang di tengahnya ada huruf ain yang mana uh, kita kena hati-hati pada kalimah ini supaya dua-dua jelas hamzah ada dua dan satu ain kalau tidak dia akan jadi agak terabur sikit sebab huruf tu dekat makhraj yang dekat. Wa la tus'alu'an. Jadi, dua-dua. Dua-dua a'in pula. Ha, sedangkan ada dua hamzah dan satu a'in di tengah. Wa la tus'alu'an ashabil jahim. Ha, ada dua hamzah dan a'in di tengah-tengah itu supaya dapat uh, disebut dengan jelas pada makhraj ataupun tempatnya. Hamzah di mana? Di pangkal. A-I-U. A'in di di tengah. A'udzubillahim syaitanirrahmanirrahim. انا ارسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسال عن اصحاب الجحيم Sungguh kami telah mengutuskan kamu wahai Muhammad dengan kebenaran sebagai pembawa berita gembira dan pemberi peringatan dan engkau tidak akan diminta pertanggungjawapan tentang penghuni penghuni neraka. Jadi ayat ini Ustaz, sebenarnya menceritakan tentang uh, peranan Nabi ya peranan nabi bila Allah menyatakan pada ayat 118 itu bahawa ada saja kumpulan yang yuqinun yang mencari keyakinan ingin diyakinkan oleh Allah dengan mendengar mencari ayat-ayat Allah dan satu lagi yang dia dah didatangi ayat-ayat Allah dah ada Quran masih lagi dia kata <coughs> mengapa tak bagi yang special bagi kami ya jadi uh, nak cerita di sini bahawa ada dua kumpulan maka Allah menyatakan peranan kamu wahai Muhammad sesungguhnya kamu hanyalah untuk untuk memberikan kabar gembira dan juga peringatan dengan kebenaran ya dengan kebenaran yang datang daripada mana daripada al-Quran jadi macam orang uh, apa tukang jual kereta saat ni kan kalau kereta itu cukup bagus ya dia cakap sikit-sikit saja dia akan mudah jual ya kepada orang yang betul lah orang yang betul itu orang yang memang yakin bahawa produk itu memang memang bagus tetapi kalau produk tak bagus apa yang berlaku ialah orang yang tukang jual tu dia kena Uh, beritahu dia bagi offer sini potongan 50% apa sebagainya pun orang yang tak yakin tu dia sampai ke bila pun dia tak beli ataupun dia bagi offer macam mana sekalipun pasal produk tak bagus akhirnya dia kena buat diskaun cakap banyak dan sebagainya untuk me menarik pembeli tersebut. Jadi bila Allah menyatakan bahawa sebenarnya qad bayyanal ayat pada ayat 118 itu maksudnya ialah al-Quran ini, Islam ini, Quran ini sebenarnya adalah produk yang bagus. Sebenarnya bagi orang yang mencari ya, yang mencari maka Allah akan beri kepada orang begini. Dan bagi Nabi hanyalah bawakan kabar gembira dan juga peringatan. Ha, tak payah pula nak merayu tolonglah masuk Islam, tolonglah baca Quran, tolong tak payah. Pasal apa? Kerana itu bukan peranan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga bukan peranan kita. Kita kan, kita nak merayu orang masuk Islam ke baca Quran ke tak payah. Kerana apa? Kerana masing-masing pilih jalan yuqinun untuk diyakinkan oleh Allah saya nak mencari Tuhan untuk mendapat rahmat menuju syurga ataupun saya ni Tuhan tolong datang pada saya. Kalau tak datang pada saya, saya tak nak datang pada Tuhan. Itu orang sombong. Orang begini tak payah kita nak nak kisah sangat pun ya kita hanya perlu memberikan kabar gembira, kalau pergi, kalau ikut pada Al-Quran ataupun beri peringatan sebagaimana yang ada di dalam Al-Quran. Jadi bila nabi uh, rasa eh nanti apa jadi kan kalau ada yang uh, tidak beriman Allah menyatakan walatusalu an ashabil jahim iaitu kamu tidak akan ditanyakan tentang mereka yang menjadi ahli kepada jahim ini. Jahim ni maksudnya neraka, jahim daripada perkataan jahama sebenarnya seperti uh, singa sedang memerhati. Ya jadi jahim ini maksudnya neraka tu sudah ada. Dia sebenarnya memerhati saja kepada kita semua. Kalau katakan ada yang memang kata saya tidak mahu uh, kepada uh, rahmat daripada Allah Swt. Neraka seperti singa itu sebenarnya sedang menunggu saja dan akan menyambar bila sampai di di akhirat nanti yang kita doakan kita bukanlah orang begitu. Ya? Syaratnya apa? Jadilah orang yang sentiasa mencari Tuhan bukannya tunggu Tuhan datang kat kita. Jangan tunggu orang kata uh, tunggu seru kan. Mengapa tak solat? Uh, saya tunggu seru daripada Tuhan. Ha, yang itu adalah perkataan orang yang digelar la ya'lamun. Atau uh, duit dah ada, mengapa tak pergi umrah lagi kan? Orang kata tunggu seru. Uh, ha, kan? Quran dah seru. Pasal dia tidak belajar daripada Al-Quran dan tak mencari Tuhan. Tak mencari Quran. Perkataan-perkataannya itu akan menunjukkan seperti mana konteks dalam ayat 118 ini konsisten. Ya, Kalau zaman uh, Qarun korun itu kerana Tuhan mungkin dah bagi saya ilmu, ilmu ini daripada saya, ya, dia sombong, maka akhirnya kesombongan itu menutup daripada kebenaran demi kebenaran yang Allah datangkan kepada Qarun ataupun pada Fir'aun dan juga orang-orang sebelum sebelum ini. Membawa kita kepada resolusi kita pada hari ini. Sama-sama kita saksikan. Iaitu kita sedar dan reda akan keputusan Allah adalah yang terbaik. Ha, yang ini sebagai satu keimanan kita kepada qadda' daripada Allah. Ya, qadar memang Allah dah tentukan. Qadar itu adalah ketentuan daripada Allah SWT. Jadi kita akan sentiasa membina iman ini dalam diri kita dalam dalam ahli keluarga kita. Yang pertama. Yang kedua, kita tidak degil dan bertangguh dalam menerima kebenaran. Itu yang kita lihat pada ayat 118. Jangan kita tunggu Tuhan datang pada kita kerana Tuhan memang selalu membantu dan menghadirkan mukjizat kebesaran Allah. Tetapi kita kena mencari. Mencari dan insya Allah kita akan mendapat kebesaran ataupun panduan daripada Allah Subhanahu SWT. Yang ketiga, terus menyebarkan dakwah penyambung perjuangan baginda Nabi SAW dengan bashira wa nadhira dan jangan sampai kita nak kawal orang untuk percaya kerana bukan tugas kita menentukan qada sebagaimana yang kita belajar dalam ayat 117 sebentar tadi. Semoga Allah memimpin kita terus mengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan terus bersama al-Quran. Kita berdoa di hujung ini bersama al-Fadil Ustaz Timuli. Sila Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, kalah Tuhan yang maha berkuasa, Ya Allah. Kalah yang menciptakan langit dan bumi, Ya Allah. Kalah yang menciptakan kami, Ya Allah. Daripada tidak ada kepada ada, Ya Allah. Kalah yang maha berkuasa, Ya Allah. Kepada mulah kami bergantung harap, Ya Allah. Rahmatilah kami, Ya Allah. Kami mengharapkan akan rahmat pertolonganmu, Ya Allah. Dan kami amat takutkan akan kemurkaanmu, Ya Allah. Kami takutkan kepada azabmu yang sangat pedih, Ya Allah. Ya Allah, Tuhan kami, jadikanlah kami orang-orang yang berilmu, Ya Allah. Jauhkanlah kami daripada kejahilan, Ya Allah. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat, Ya Allah. Ya Allah, jadikanlah kami hamba-Mu, Ya Allah, yang sentiasa mewarisi, sentiasa membaca Al-Quran, sentiasa menghayati tadabbur dan menyampaikan kebenaran wahyu-Mu, Ya Allah. Wa sallallahu wa sallam wa barakatuh ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillah ila alam. Amin amin ya rabbal alamin. Moga-moga Allah mengkabulkan doa kita pada hari ini agar kita selalu dibawa ataupun dipimpin hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita melihat tiga ayat sebentar tadi. Mungkin bagi sebahagian daripada tuan-tuan, kita sudah pun khatam Al-Quran, membaca berkali-kali surah Al-Baqarah. Tetapi mungkin perkataan-perkataan yang ada ini tidak menjentik hati kita. Tetapi Alhamdulillah pada hari ini harapnya dengan kun fayakun daripada Allah SWT, kita memahami dan makin lagi bersemangat untuk untuk mendatangi Allah Subhanahu wa taala mendatangi kepada bayyinat daripada al-Quran ini jadi. Inilah yang kita ingin sebarkan dalam tabung gerakan al-Quran sebagai satu platform kita bersama. Tuan-tuan boleh menghubungi nombor hotline dan kita berbincang bagaimana lagi kita membawakan al-Quran kepada pelajar-pelajar, kepada masyarakat. Kerana kita tahu bahawa jangan sampai jangan sampai kita menunggu Quran sampai pada kita, tetapi kita perlu mendatangi Quran agar kita tidak digelar sebagai orang yang la ya lamun pada ayat yang ke-118. Kita bertemu lagi dalam siri yang akan datang untuk kita memahami lebih lanjut lagi panduan al-Quran dalam My Quran Time, Quran, Salat, Infaq insya-Allah. Al-Fatihah وأطراف النار واجعله لنا هجتين يا